Wait! I have to spike down. Beat. Hey, woo! Wait. One enemy remaining. Enemy spotted. Oh no! I said. Look at this movie. Jets grounded. Kalau belakangan satu Phoenix. Kalau mana tengah nolak. Fake it. Pakai stinger. Macam berada di sini tadi. One enemy remaining. Ini mereka. Last player standing. Oi. Baik. Itu ni. Anjing. Mereka ada. Wey, kena. Oi. One enemy remaining. Empat. Dia datang. Belakang. Big bot. Joke's over. Your spike planted. Oi, kau datang. Wong haji. Enemy remaining. Wait for me. Enemy. Use things in my sleep. Aha. Oh, he killed. Oh, my. Satu mid, satu mid. One enemy remaining. Whoa. Mid, mid. Here comes it. Nah.